Tak kaya tak apa, janji handsome. Hai. Nah, hai. Hai guys. Hai, assalamualaikum semua. Okay, hari ini akak nak review satu skincare. Tapi sebabkan skincare ni untuk lelaki, so akak nak pakaikan untuk suami akak. Sebab dia pun memang spesies yang tak suka pakai skincare. But skin is good. So as kita I nak bagi dia try pakai. Silakan. Boleh ya? Boleh. Pergi basuh muka dululah. Dah basuh lah tadi, pun lupa mandi. Habis nak cuci kena letak air. Hiss. Okay, dalam Manne Skincare ni dia ada dua item. Yang pertama ialah dia punya Pure Energizing Cleanser, dia punya pencuci. Dan juga yang kedua adalah serum. So dia mudah lah, dua item je. Dia ada dua step saja, sangat-sangat senang. Hi guys. First time lah tengok dia punya cleanser bentuk macam ni. Bentuk macam bentuk botol. Bentuk macam bedak kan. Warna hitam je. Berapa ml? 1.7 ounce, 50 ml. So dia ada scrub lah kat dalam ni. Dia boleh merawat segala jenis masalah muka. Yang tak handsome boleh jadi handsome lepas ni. Dia tak boleh merawat masalah kewangan eh. Boleh kalau korang jual benda ni. Boleh. Why not? Jadi agent kan. So dia boleh merawat masalah jerawat, jeragat, bintik-bintik hitam atau siapa-siapa yang ada masalah sunburn. And then dia boleh memperbaharui sel-sel kulit yang mati. Sebab tu kalau korang pakai lama-lama, dia akan buatkan muka tu jadi lebih glowing. Dan juga muka tu akan jadi lebih putih. Nak putih tak? It's okay. Dia putih sebab kotor lah. Oh ya? Okay. Sakit tak dia punya scrub? Tak. Sebab mungkin juga sebab tangan yang scrubkan tu kan. Nantuk pula. Excuse me. Fresh. Rasa sejuk kan? Sejuk. Sebab tangan yang menggentel tadi pun rasa sejuk. Betul. Petah lagi tangan yang menghayun buayan. Apa lagi? Belum ketua. Sumaya. Kau dibunuh di dunia sementara. Menggoncang dunia. Okey, kita nampak beza lah, baby. Salah. Dia nampak macam daripada tadi. Nampak bersih. Dia macam dah kurang minyak. Ya, betul. Okay. Memang tadi memang dia letak minyak masak kat muka. Nak bagi nampak real video ni kan? Saya jarang masuk muka lah guys. Malas. So yang kedua kita pakai serum. Tapi masalahnya walau macam mana pun muka dia dikasih sayang, kita tetap sama. Oh, serum ni jenis macam ni. Oh, tak layan lah. Dia punya pikat lain. Serum ke sanitizer ni, baik jujur je. Serum dia jadi macam ni. Okay, anyway, pihak HQ Manne Skincare dia tengah buat lucky draw, di mana kalau korang beli set skincare ni, korang berpeluang untuk memenangi hadiah. Antara hadiah yang ada, dia ada bagi smart TV, ada bagi PS5. Dan juga ada hadiah motor Yamaha Y15. Wow, Y super. So kalau korang beli, cepat-cepatlah grab. Mana tahu korang antara yang berpeluang. Berpeluang. Mana tahu korang antara yang bertuah. Bertuah untuk dapat hadiah-hadiah tersebut. Bertuluang. Tuhan tengok panggil dia. Rasa ni. Pakai macam ni, nak pakai serum dia. You wait, I put serum on your face. Okay, done. Yeah. Oh, look at my face. So, look at my jawline. Ada jawline tu masalahnya. Macam tak ada je. So you guys kena dapatkan, okay? Manne Skincare daripada IG yang akak dah tag kat bawah. Yes. Pakai, okay? Iyalah. Sedap lah. Sedap kan? I look like a girl. Dia jadi macam kulit tak kering tau. Rasa curiga. Dah. Bye.